Kita kata ni mungkin kekuasaan Tuhan lah ni kan, kita tak tahu. Jadi bila kita tengok sendiri kekuasaan Tuhan ni baru kita boleh tahu. Saya adalah buat juga ni popiah dengan karipa. Yang mana nak order tu boleh lah. Boleh lah dekat-dekat ni saya si Odi. Kalau nak gapo-gapo WhatsApp je saya. Nombor telefon saya 018-988-2407. Ada apa tu? Ada hari. Ada hari. Pandang apa? Kentang. Kentang. Tu. Nama apa? Miru. Jumlah apa? Tak tahu.